والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin. Allahumma amin. Kita berada pada ayat yang terpanjang di dalam Al-Quran Al-Karim. Daripada keseluruhan ayat adalah yang terpanjang sekali adalah surat mengenai ad-dain atau mengenai hutang yang kita sedang akan memperbahaskannya pada malam hari ini. Adapun surat yang paling panjang dalam Al-Quran adalah surat Al-Baqarah, dan surat yang terpanjang di dalam Al-Quran atau ayat yang terpanjang di dalam Al-Quran ada di dalam surat yang terpanjang juga di dalam Al-Quran, yaitu ayat ad-dain, ayat mengenai hutang. Kita tidak perkara yang sudah amat jelas sekali. Masalah hutang piutang adalah merupakan bahagian keperluan daripada manusia, kerana tidak semua manusia mempunyai kelebihan atau kecukupan di dalam hartanya untuk memenuhi segala apa yang menjadi keperluan di dalam hidupnya. Maka dalam hal ini, oleh kerana masalah hutang piutang adalah perkara yang menjadi bahagian daripada kehidupan bermasyarakat ataupun bahagian yang menjadi akad yang terjalin antara satu orang dengan orang yang lain, maka di dalam hal ini syariah juga mengambil peran pasal hal yang sedemikian agar supaya apa yang menjadi akad antara seseorang dengan yang lain itu juga dipantau oleh syariah sebagai pertanda bahwasanya Islam ini adalah mengatur dan menyusun segala keperluan manusia yang membawa hikmah dan kebaikan, termasuk dalam hal hutang-hutang. Dalam hal ekonomi, hutang-hutang bahagian daripada keperluan itu punya ekonomi. Untuk kita berniaga umpamanya, nak cari modal umpamanya, kita tak ada kalau kita berhutang. Hal yang seumpama itu adalah juga diatur oleh syariah. Olehada masalah hutang piutang ini, walaupun menjadi satu keperluan utama, tetapi mempunyai satu tanggungjawab dan beban yang besar bagi orang yang menghutangi dan juga orang yang berhutang. Dalam ayat yang akan dibahas pada malam hari ini, sebelum saya bahaskan berkenaan dengan ayat ini, ada beberapa riwayat atau beberapa istilah yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran Al-Karim, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala juga menuntut hutang kepada hambanya, walaupun dalam bentuk kiasan atau simbolik, kerana bukan Allah mempunyai hajat kepada hambanya sehingga hamba itu diminta untuk menghutangi kepada Allah. Akan tetapi ianya adalah merupakan satu tawaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberikan pemberian balasan yang besar kepada orang yang menghutangi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti mana juga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan ganjaran yang besar kepada orang yang menghutangi kepada orang lain. Kalau orang menghutangi atau menghutangkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan membayarnya pahala yang berlipat ganda. Demikian juga orang yang menghutangi kepada orang lain yang memerlukan, ganjarannya pun bagi orang yang menghutangi itu besar. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Man dzalladzi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah." Barang siapa yang menghutangkan kepada Allah dengan hutangan yang baik, qardan hasanan, hutangan yang baik. Hutangan yang baik ini adalah harta yang dihutangkan adalah harta yang halal. Hutangan yang baik ini adalah hutangan yang tidak memberatkan kepada yang menghutangi. Hutangan yang baik ini adalah hutang yang tidak mendatangkan riba, karena itu adalah zalim kepada yang berhutang. Itu namanya al-qardul hasan, hutang yang baik. Makanya dikhaskan atau
disifatkan oleh Allah hutang itu dengan hutang yang baik. Apa itu? Hutang yang tidak merugikan kepada yang menghutangi. Lebih-lebih lagi hutang yang tidak merugikan atau membebankan kepada yang berhutang. Yuqridullaha, menghutangkan kepada Allah qardan hasanan, hutangan yang baik. Fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah. Maka Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan ganjarannya kepada orang yang menghutangkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ad'afan katsirah, lipat ganda yang banyak. Dan yang tentunya menghutangkan kepada Allah adalah menggunakan harta itu di jalan Allah Subhanahu wa taala, baik itu dalam bentuk infak, baik itu dalam tempat-tempat kebajikan, baik itu untuk membantu orang lain, baik itu untuk jihad fi sabilillah. Itu semua bahagian daripada al-qardul hasan, hutangan yang baik kepada Allah. Walaupun praktikalnya adalah antar manusia, membantu orang untuk kebajikan, anak yatim, hospital, madrasah, pondok, apa saja hal-hal yang sifatnya kebajikan. Maka dalam hal ini seakan-akan ia menghutangkan kepada Allah. Allah akan membalasnya dengan al-'afan katsiran, dengan ganjaran yang besar. Seperti mana orang yang menghutangkan itu kepada Allah dalam bentuk amalan-amalan sedekah yang baik atau bantuan kepada orang lain dikira oleh Allah sebagai hutang, maka Allah akan mengganjar ganjaran yang besar. Demikian juga orang yang mau menghutangi kepada orang lain, orang menghutangi kepada orang yang berhutang, bukan sedekah dan kebajikan, memberi hutang kepada orang lain, ganjarannya pun juga besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana menghutangkan kepada Allah ganjarannya besar, sama juga menghutangi kepada manusia juga pun ganjarannya besar. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Min abdin," tidak ada seorang hamba yang menghutangi kepada orang lain 2 kali melainkan ganjarannya adalah lebih daripada sedekahnya. Yani menghutangi kepada orang lain ganjarannya itu lebih besar daripada orang bersedekah, dengan beberapa sebab. Yang pertama, kalau orang bersedekah, tentunya sedekah itu adalah sesuai dengan keikhlasan kita untuk memberi, dan biasanya sedekah itu diberikan adalah sedikit daripada sekian banyak daripada harta yang kita miliki. Tapi kalau berhutang atau menghutangi, orang terkadang perlu jumlah yang besar, yang keperluannya itu melebihi daripada kalau dia beri sedekah yang sedikit. Dia perlu modal yang besar untuk dia dapat hidup, memberi nafkah kepada ahli keluarganya. Maka dia perlu jumlah yang besar, yang kalau diberi sedekah yang sedikit tak memadai untuk dia boleh hidup atau mengembangkan duit itu. Maka dia memerlukan jumlah yang besar. Bila mana memerlukan kepada jumlah yang besar, manusia ini yang secara tabiat dan sifat semula jadi itu suka dan cinta kepada harta, berat untuk nak mengeluarkan harta dalam jumlah yang besar walaupun sebagai hutang. Oleh ada cabarannya kepada orang yang menghutangi adalah berat. Semakin berat cabaran itu, semakin besar nilai ganjaran diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, orang yang menghutangi kepada orang lain ganjarannya lebih besar daripada orang itu bersedekah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Isra dan Mi'raj, maka dia masuk ke surga. Baginda Rasulullah melihat tentang ganjaran orang yang bersedekah, didapati di pintu situ tertulis 10 kali ganda orang yang bersedekah. Jadi orang yang menghutangi kepada orang lain 18. Maka kata baginda Rasulullah SAW bertanya kepada Sayyidina Jibril, "Ya Jibril, kenapa ganjaran orang yang menghutangi itu lebih besar berbandingkan yang bersedekah, yang sedekah 10, yang menghutangi 18?" Kata baginda Rasulullah SAW, kata Jibril alaihissalam memberitahukan kepada baginda Rasulullah, orang yang meminta sedekah itu atau orang yang diberi sedekah, terkadang dia itu punya, tapi dia meminta atau diberi, tapi dia ada. Tapi orang yang berhutang itu confirm dia tak punya. Artinya dalam keadaan darurah, dalam keadaan dia sempit keadaannya, dalam keadaan terjepit
Maka keadaan orang yang seperti ini bila mana dipenuhi hajatnya dengan diberikan hutangnya, tentunya lebih besar berbandingkan kepada orang tadi yang diberi sedekah, mungkin di rumahnya dia ada, atau orang yang meminta-minta yang mungkin dia ada tapi tetap meminta juga. Berbeza meminta dan berhutang. Kalau orang meminta, dia tidak mengharap, si pemberi tidak mengharapkan pulangan, dan si orang yang meminta tidak menginginkan untuk memulangkan. Tapi orang yang berhutang itu adalah lebih mulia, lebih aziz, karena dia adalah memerlukan akan satu keperluan, bukanlah meminta kepada orang lain sehingga membebankan kepada orang lain untuk memberi. Tidak, dia ingin berhutang dan ingin bayar balik hutangnya. Tentunya orang berhutang ini lebih mulia kedudukannya daripada orang yang meminta-minta. Demikian kata Jibril alaihissalam memberikan jawaban kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan masalah orang yang menghutangi kepada orang lain. Di samping fadilah orang yang memenuhi hajat orang lain dalam bentuk hutang itu, Allah Subhanahu wa taala akan menunaikan apa yang menjadi hajat kepadanya. Maka fi hajati akhi wallahu fi hajati. Barang siapa yang dia itu selalu meringankan memenuhi hajat dan keperluan saudaranya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memenuhi hajat. Dan ayat yang kita akan bahas pada malam hari ini adalah seruan kepada orang-orang yang beriman. Wahai ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Bila mana disuruh kepada orang-orang beriman, tentunya ada perkara yang menyuruh kepada hukum, suruhan atau larangan atau anjuran. Idza tadayantum, bila mana kamu dengan yang lain itu saling hutang menghutangi. Hutang menghutangi dalam hal ini tidak mesti hanya terhad kepada saya datang minta hutang, lalu kemudian bila tiba masa saya bayar hutang. Tak, ada kalanya hutang piutang dalam bentuk perniagaan. Saya beli barang tapi nak bayar dalam 1 bulan atau bulan depan. Ini bahagian daripada jual beli secara berhutang, tapi bentuknya jual beli. Ada barang yang diterima, hanya pembayarannya itu adalah ada masa yang menjadi akad antara si penjual dengan pembeli. Atau yang dikenali dengan bai'us salam. Bai'us salam menjual barang yang barangnya itu tidak ada di tempat itu, tapi sifat-sifatnya diceritakan oleh si penjual itu. Macam sekarang lah orang nak jual rumah itu, rumahnya belum ada lagi, tapi tanahnya sudah ada, lot sekian, gambarnya pun ada semua. Kita beli itu, barangnya tak ada. Ini bahagian daripada bai'us salam, menjual barang yang disifatkan barang yang akan dijual. Itu juga memerlukan kepada masa. Atau orang yang menjual buah daripada kebunnya, yang sementara dia kebunnya ini belum lagi berbuah, dia tak ada modal untuk beli bajanya, untuk nak beli ubat untuk menjaga tanaman itu tidak dimakan oleh serangga atau apa saja. Dia tak ada modal, maka dia katakan aku nak jual separuh daripada tanaman aku ini, dijualnya saat ini, terima duitnya, tapi terima barang buah-buahan itu bila mana nanti dah siap. Ini pun juga bahagian daripada bai'us salam yang dibenarkan oleh kerana keperluan manusia memerlukan kepada hal yang seperti itu. Ringkasnya adalah tadayantum dain, hutang di sini boleh bersifat hutang langsung duit, atau dalam bentuk jual beli yang belum dikashkan bayarannya, atau jual beli kepada barang yang disifatkan yang mana barang itu belum diserahkan. Tidak, di dalam hal ini hutang piutang adalah barang bukti kepada beberapa akad atau transaksi, termasuk jual beli yang belum dibayar bayarannya. Idza tadayantum bidainin, bila mana kamu saling menghutangi satu dengan yang lain, ila ajalin musamma, sampai satu masa yang ditentukan, faktubu, maka hendaklah kamu mencatat masa hutang piutang itu. Apa ulama berbeza pendapat berkenaan dengan hukum mencatat hutang piutang? Apa hukumnya? Kalau melihat daripada ayat ini dalam bentuk suruhan, faktubu, tulis. Bila mana datang perintah dari Allah di dalam Al-Quran,
terkadang perintah itu mengandung perintah wajib, terkadang perintah itu adalah mengandungi perintah sunnah. Untuk mengetahui perintah wajib atau perintah sunnah dengan qara'in, dengan beberapa qarinah, tanda-tanda pada ayat itu, adakah tanda-tandanya bila mana ditimbang daripada pelbagai kaidah, adakah itu menunjukkan wajib atau sunnah? Qarinah itu yang menentukan perintah itu wajib atau sunnah. Contohnya seperti wa idza halaltum fasadu, bila mana kamu sudah halal, maknanya sudah memakai pakaian biasa daripada haji itu, fasadu, maka berburulah kamu. Allah suruh berburu. Adakah jamaah haji sekarang bila mana dah selesai daripada hajinya dia pergi berburu? Perintahnya adalah sunnah atau hanya suruhan yang membenarkan sahaja, bukan bersifat untuk wajib. Bila mana kamu sudah makan di sebuah jemputan, maka hendaklah kamu bersurai pergi sana. Adakah kita bila mana pergi jemputan, kenduri, kawin, keserpas makan, wajib terus pergi? Itu bersifat anjuran, galakan. Kemudian wa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ardh, bila mana sudah ditunaikan salat Jumat, maka hendaklah kamu itu bertebaran di muka bumi ini untuk mencari rezeki. Adakah selepas salat Jumat itu tak boleh balik rumah untuk tidur? Ada suruhan di situ, tapi suruhannya adalah untuk pembenaran atau anjuran atau galakan, bukan bersifat wajib. Ada perintah bersifat wajib, menerima salat, waktu zakat, tunaikan salat, tunaikan zakat, hukumnya wajib. Dan di dalam Al-Quran bila mana ada suruhan, terkadang mengandungi wajib, terkadang mengandungi satu anjuran atau galakan. Ayat ini tulislah mempunyai dua makna dalam beberapa pandangan. Yang pertama adalah mengatakan perintah untuk menulis itu wajib, tapi ini pandangan segelintir para ulama. Walaupun yang ramai berpandangan adalah perintah untuk menulis hutang piutang itu adalah istihbab, untuk sunnah, bukan satu kewajiban. Dan bila mana diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menulis daripada hasil hutang piutang itu atau hutang piutang berlaku, agaknya tulisan itu menjadi bukti mendatangkan manfaat kepada siapa? Kepada yang menghutangi atau kepada yang berhutang? Sebagian orang tentunya kepada orang yang menghutangi, sebab orang yang menghutangi itu adalah untuk agar supaya dia ada bukti untuk menuntut hutang. Kalau tak ada bukti ini, mungkin orang yang berhutang itu dia tak mengaku. Betul tidak? Salah. Yang betul itu memanglah dua-dua, tapi lebih menjurus kepada perlindungan dan penjagaan kepentingan kepada orang yang berhutang, bukan kepada yang berhutang. Walaupun lahirnya memanglah orang yang berhutang, yang menghutangi itu nak dia punya hak balik. Kembalinya hak hutang kepada tuan punya duit itu, manfaatnya kembali kepada diri sendiri orang yang menghutangi. Tapi ini justru melindungi kepada orang yang berhutang. Kenapa? Bayangkan kalau tidak ada catatan seperti ini, satu dua orang yang berhutang itu tak mengaku kalau dia berhutang, tak ada orang kaya akan menghutangi kepada orang lain. Siapa yang rugi? Orang yang berhutang. Makanya dia perlindungan kepada orang yang berhutang, supaya satu orang itu bila mana dia berhutang dan mencatat, ini melindungi ramai di luar sana orang-orang yang berhutang. Bila mana orang yang berhutang itu mempunyai tanggung jawab dan ada bukti kalau dia mesti bayar hutang, dan dia adalah dengan adanya bukti ini dia selalu ingat kalau aku tak bayar nanti aku tunda pula, maka dia akan bayar. Ini membawa manfaat kepada dirinya dan orang lain yang sedang menunggu untuk berhutang. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin melindungi hak orang-orang yang perlu untuk berhutang, maka disuruh untuk mencatat. Paham tak? Walaupun juga masalah kepentingan itu adalah kembali kepada orang yang berhutang juga. Apakah manfaat yang kembali kepada kedua-duanya sekali? Manfaat yang kembali kepada kedua-duanya dengan adanya catatan itu
itu, bila mana salah seorang daripada mereka meninggal dunia, bila mana yang meninggal dunia adalah orang yang menghutangi dan ada capitan, maka dengan hal ini ahli waris adalah mempunyai hak untuk menuntut kepada orang yang berhutang supaya orang berhutang itu mengembalikan apa yang menjadi hak kepada ahli waris orang yang menghutangi tadi meninggal dunia. Yang kalau tidak ada capitan ini, maka orang yang berhutang itu dikategorikan tidak membayar hutang dan dia akan menanggung dosa dia tidak bayar hutang. Adapun orang yang berhutang itu, bila mana tidak ada capitan, kalau dia yang meninggal dunia, maka dia sendiri yang akan menanggung hukuman dari Allah karena tidak bayar hutang. Yang kalau dia catat hutang itu dan diketahui oleh ahli warisnya boleh bayarkan hutang sehingga dia tidak diadab oleh Allah di kuburnya karena tak bayar hutang. Jadi hutang dengan capitan ini bukan karena dasar tak percaya kepada orang yang berhutang. Kita kawan, apa tak payah tulis. Bukan pasal kawan atau bukan kawan. Allah ketika suruh tulis ini, bukan Allah tak tahu orang itu ada berkawan dan rapat satu dengan yang lain walaupun adik-beradik. Takkan Allah tak tahu. Tapi di sini ada maslahah dan kaitan dengan orang lain. Ada kaitan kepada hak yang menjadi hak kepada orang lain yang tertakluk, yang tidak tertakluk kepada persahabatan orang di dunia. Macam mana nak menuntut hak sementara harta dihutangkan kepada orang lain? Bila mana orang menghutangi meninggal dunia, berpindah haknya daripada yang menghutangi kepada ahli warisnya. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala ingin menyelamatkan yang menghutangi dan yang berhutang dengan apa? Tulis. Ini beberapa faedah yang perlu diambil daripada masalah hutang-hutang yang dengan adanya mesti ada tulisan. Faktubu, maka tulislah. Wal yaktub bainakum katibun bil 'adl. Siapa yang tulis? Yang menghutangi atau yang berhutang? Bukan dua-dua orang lain. Karena kalau yang menulis orang yang menghutangi ataupun orang yang berhutang, maka di dalam hal ini adalah tidak ada orang tengah yang menengahi kepada mereka di dalam akad hutang-hutang itu. Maka satu dengan yang lain boleh mengatakan, aku kata hutang aku ada 10.000, yang menghutangi, yang berhutang ada 9.500. Ini masalah pula. Tulis. Tapi tulis bukan yang menghutang, bukan yang berhutang, orang lain. Wal yaktub bainakum katibun bil 'adl. Hendaklah menulis di antara kamu penulis selain daripada yang berhutang dan yang menghutangi. Katibun, seorang penulis, bil 'adl, dengan benar. Macam mana dengan benar? Maknanya tidak mengurangkan berapa jumlah hutang dan berapa yang dihutangi. Kedua, mesti jelas semuanya dengan adil. Tidak ada apa-apa yang tidak adil kepada atau memihak kepada salah satu daripada keduanya. Lalu kemudian, wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah. Hendaklah orang yang mampu untuk menulis itu tidak mencegah dirinya untuk datang menghadiri orang yang berhutang dan yang menghutangi untuk menulis sebagaimana tulisan itu diajar oleh Allah kepadanya. Wala ya'ba katibun, jangan enggan orang yang pandai menulis itu untuk datang menulis. Kenapa dikatakan jangan enggan? Di zaman dahulu orang yang pandai menulis itu tidak ramai macam zaman kita sekarang. Dia sedikit sangat orang yang mampu untuk menulis. Sehingga nak panggil orang yang menulis itu kita kena cari dulu. Kalau sekarang kita dah tahu tempat, pergi tempat tertentu yang khusus untuk menulis perkara yang sedemikian. Tapi zaman dahulu tak ramai orang yang pandai menulis. Maka oleh kerana jumlah bilangan yang menulis itu tak ramai, terkadang jumlah yang sedikit sementara orang yang berhutang itu adalah jumlahnya banyak. Masing-masing daripada orang berhutang memerlukan kepada penulis, maka terkadang si penulis lagi-lagi nak tulis hutang, lagi-lagi nak tulis hutang.
wala ya'ba katibun ay yaktuba kama 'allamahullah. Jangan enggan orang yang pandai menulis itu untuk datang menulis hutang-hutang yang terjadi di antara orang yang berhutang dan orang yang menghutangi. Karena ilmu tulisan yang ada padanya itu Allah yang mengajar kepada dia, tuntutan ilmu yang Allah beri kepada dia untuk pandai menulis dan membaca supaya dia membantu kepada orang lain, karena manfaat ilmu itu mesti kepada orang, bukan kepada diri sendiri sahaja. Kama 'allamahullah, kenapa diikat oleh Allah? Kama 'allamahullah, tulis sebagaimana Allah mengajarkan tulisan kepada kamu. Sebagaimana ilmu tulisan itu manfaatnya adalah kepada orang lain, sementara ilmu milik Allah, Allah ajarkan kepada kamu, manfaatnya kembali kepada orang lain juga, kepada makhluknya. Demikian ilmu itu mesti tersebar kepada orang lain, manfaatnya kepada orang lain. Yani bantulah kepada orang lain. Walaupun ada tulisan, jangan segan, jangan mengatakan bosan, jangan mengatakan lagi nak tulis pasal hutang. Wala ya'ba katibun ay yaktuba kama 'allamahullah. Siapa yang menulis, ikut bahasa siapa isi tulisan itu? Bahasa orang yang menghutangi atau bahasa orang yang berhutang? Sedikit itu Allah Subhanahu wa ta'ala ajar dalam Al-Quran tentang masalah hutang-hutang. Siapa yang akan menuliskan, silahkan. Saya fulan dan fulan mengaku kalau menghutangi atau berhutang. Kalau menghutangi, maknanya yang menulis bahasanya itu adalah orang yang menghutangi. Tapi kalau berhutang, adalah orang yang berhutang itu. Ikut bahasa siapa? Yang menghutangi atau yang berhutang? Wal yakfal yaktub wal yuqlid alladhi 'alaihi al-haqqu, yang berhutang tulis. Wal yaktub, hendaklah si penulis itu menulis. Wal yuqlid, dan hendaklah merancang atau bahasa tulisan itu siapa? Alladhi 'alaihi al-haqqu, yaitu orang yang mahu berhutang. Si yang berhutang itu yang menulis. Saya fulan bin fulan mengaku telah berhutang kepada fulan bin fulan sekian jumlahnya dan akan membayar dalam sekian lamanya. Bahasa itu yang mengucap yang berhutang. Pasal apa? Pasal kalau yang tulis itu orang yang menghutangi, namanya orang berhutang, namanya orang menghutangi, dia tak duitnya cepat balik, maka dia akan harkan masanya supaya lebih cepat. Sementara masa lebih cepat ini mungkin dibebankan kepada orang yang berhutang, mungkin tak mampu dalam masa itu, dan dia tidak boleh untuk mengatakan aku tak mampu lah. Karena dia dah nak bagi hutang, baiklah, lebih baik aku daripada aku protes nanti dicabut bagi hutangnya, baik aku senyap saja. Tapi membebankan kepada orang yang berhutang. Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan tak, yang tulis yang berhutang. Bahasa tulisan itu kepada yang berhutang. Yaktub wal yumlid alladhi 'alaihi al-haqq wal yattaqillaha rabbah. Taklah dia yang menulis itu hendaklah bertakwa kepada Allah. Jangan kurangkan berapa jumlah hutang yang dia berhutang kepada orang yang menghutangi. La yabkhas minhu syai'an, jangan kurangkan. Fa in kana alladhi 'alaihi al-haqq safihan aw dha'iban aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil 'adl. Terkadang yang berhutang ini orang yang tak memenuhi syarat. Seperti siapa? Safihan. Siapa safihan ini? Orang yang tak pandai mengurus duit. Itu namanya safi. Yang mubadzir, guna duit untuk mewah-mewah saja, guna duit untuk waya-waya, guna duit saja enjoy. Kami di luar negara makan angin, pinjam duit orang. Menggunakan duit bukan kepada tempatnya, atau orang yang tak pandai menggunakan duit dikategorikan safi. Kalau yang berhutang itu orang yang tak pandai menggunakan mengelola duit, atau dhaifan, atau orang yang berhutang itu adalah lemah, mungkin kanak-kanak ataupun mungkin orang tua. Dia tak berhutang, tapi dia kecil. Ataupun orang tua yang kalau berhutang pun orang yang nak menghutangi ini macam tak boleh bayar. Kalau melihat kepada yang berhutang itu lemah karena kecil atau dia terlalu tua,
Aula yastati'u ayyumilla, atau orang berhutang ini yang tak pandai untuk mengucap kata-kata saya fulan bin fulan mengaku berhutang kepada si fulan, yang bisu, tak boleh bercakap. Bagaimana? Falyumlil waliyyu bil adl, maka hendaklah yang menulis itu si wali kepada orang sami, si wali kepada orang yang baik, dan si wali kepada orang yang tak mampu bercakap tadi, orang yang bisu. Syuf, sehingga dalam masalah hutang-hutang itu didetailkan oleh Allah macam mana kalau yang berhutang perangainya macam ini. Menunjukkan bagaimana detailnya ini syariah pada perkara-perkara yang menyangkut kepada hutang. Ad-dinul mu'amalah, agama itu adalah mu'amalah, dan mu'amalah hubungan kita dengan manusia yang lain itu ditipati dalam agama kita. Kita dah 10 lewat, baru 3 baris daripada ayat. Hutang bila mana ada hutang. Wastashhidu syahidain min rijalikum, hendaklah kamu datangkan 2 saksi daripada lelaki di antara kamu. Alam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min asy-syuhada. Kalau tak ada 2 lelaki, maka 1 lelaki dan 2 perempuan. Mereka para syuhada itu atau saksi-saksi itu adalah daripada kalangan yang kamu ridai, yang kamu kenal akan akhlaknya, amanahnya, marwahnya, dan juga agamanya. Antadalla ihdahuma, bila mana salah seorang daripada 2 saksi perempuan itu yang lupa, fatudzakkira ihdahuma al-ukhra, untuk mengingatkan kepada yang lain. Sudah ada menulis di hadapan orang yang berhutang dan di hadapan orang yang menghutangi. Disuruh lagi oleh Allah mendatangkan 2 saksi. Tidak cukupkah tulisan itu? Dari segi hukum melihat cukupnya sudah cukup, tetapi Allah dalam masalah ini menghendaki perkara ini semakin tauzi, semakin kuat dan semakin jelas, sehingga tiada pemalsuan. Daripada tulisan ada, daripada orangnya untuk bersaksi pun ada. Terkadang orang bersaksi kena rasuah sedikit, bagi duit sedikit dia berubah. Oh ya, hutangnya, kalau dahulu masa dia tulis apa itu hutang-hutang jumlahnya sekian, tapi dah kena sikit pemberian awal, jumlahnya lebih kecil lagi. Tapi tak boleh nak mengelak, tulisan ada. Jadi saksi itu sendiri pun juga tidak boleh untuk bersaksi palsu, tulisannya ada. Jadi dua-dua mesti ada. Tulisan hilang, saksi ada. Saksi nak menipu, tulisan ada. Maka kedua-duanya saling menguatkan. Sedemikian Allah Subhanahu wa ta'ala menitik beratkan tentang masalah hutang-hutang. Wastashhidu syahidain min rijalikum, dan datangkan di antara kamu 2 orang saksi, dan saksi ini adalah daripada orang-orang yang kamu ridha. Macam mana orang-orang yang kamu ridha? Yani ada beberapa syarat. Yang pertama adalah saksi itu dalam mesti orang Islam. Yang kedua, saksi itu mesti orang merdeka, bukan hamba sahaya. Yang ketiga, saksi itu adalah orang yang berakal, tidak gila. Yang keempat, saksi adalah baligh. Yang kelima, saksi adalah mesti adil. Adil maksudnya adalah saksi itu tidak banyak melakukan dosa kecil yang berterusan dan menghindarkan diri dari dosa besar. Bukan sembarang orang yang jadi saksi, mesti orang yang akhlaknya bagus, yang agamanya bagus, yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Saksi yang memenuhi syarat akan menjadikan saksi itu lebih untuk dia itu jujur di dalam saksi. Tapi kalau saksinya orang yang tak betul akhlaknya, agamanya yang tidak betul, tidak lurus, maka saksi ini mudah untuk berubah-ubah. Makanya disuruh untuk mencari saksi yang akhlaknya bagus, agamanya bagus, lurus pikirannya. Jadi dia menjadi saksi sesuai dengan agama yang ada di dalam. Kemudian al-muru'ah, yakni orang yang mempunyai marwah. Al-muru'ah ini orang yang tidak melakukan perkara-perkara yang memalukan di hadapan orang lain, walaupun bukan perkara yang haram. Tapi perkara itu bila mana dibuat membuat malu, maka perkara itu bila mana dibuat orang ini tak punya muru'ah,
Orang yang muru'ah adalah orang yang menjaga dirinya untuk melakukan perkara-perkara yang tidak sepatutnya dibuat, walaupun perkara itu adalah bukan yang haram. Kemudian intifa'ut tuhmah, orang yang disaksi itu adalah bukan orang yang menjadi suspek, menjadi orang yang tersangka. Macam mana? Ya, hanya orang menjadikan saksi orang yang ada bermasalah dengan orang yang berhutang. Satu masa dia boleh hantam orang yang berhutang ini. Masalah dahulunya ada sejarah hitam antara si saksi dengan orang yang berhutang. Tak boleh. Dari orang yang natural, yang tak punya hak sana dan sini, baru di sini dipenuhi syarat-syarat untuk menjadi saksi dan akan sampainya hak masing-masing kepada Tuhan yang punya hak. InsyaAllah selebihnya ayat kita akan bahas pada kelas yang akan datang berkenaan dengan masalah apa itu penghujung daripada ayat penulisan dan juga saksi di dalam hutang-hutang. Ringkasnya daripada ayat yang tadi adalah menyentuh kepada hutang-hutang itu sunnah untuk adanya apa itu penulisan. Yang menulis itu adalah orang lain, yang menulis itu adalah menulis seperti dengan jujur, yang menulis bahasa tulisan itu adalah dalam mengikut kepada bahasa orang yang berhutang dengan jujur, dan bila mana seorang berhutang itu tidak memenuhi syarat, maka wali kepada orang itu adalah yang menjadi penjamin kepada orang yang berhutang itu kepada orang yang berhutangi, dan yang terakhir adalah mendatangkan dua saksi di dalam akad hutang. Wallahu ta'ala a'lam.